Ada sesetengah berus memang dibuat daripada bulu baya, okey? Please subscribe my channel. Thank you. Banyak orang nak cat rumah tapi pergi kedai hardware masa beli brush berus untuk cat rumah tu agak confuse sikit sebab ada sesetengah berus memang dibuat daripada bulu balik baya, okey? Jadi hari ni Pak Win nak ajar korang macam mana nak tengok berus tu halal ke tidak halal, okey? Dengan amat mudah je, okey? Satu, nombor satu, setiap berus yang halal, korang boleh nampak dekat sini, okey, dia ada tulis sintetik, right? Kalau ada tulis sintetik, normalnya semuanya halal dan bukan diperbuat daripada bulu balik bayar, okey? Untuk yang tak halal pula macam mana? Untuk yang tak halal, dia takkan tulis apa-apa. Dia tidak ada apa-apa tulisan. Dia cuma tulis paint brush sahaja, right? Pada umat Muslim dan Islam, kena peka terhadap ni, eh. Kena peka terhadap ni. Sebab sebelum ni pun ada banyak isu berkenaan benda ni juga. Dan juga nombor tiga, wajib kena tanya dekat salesman ataupun tukang jual tu, berus ni halal ke tidak, okay? Bagi dia jawab betul-betul, alright? Kalau untuk lebih lagi orang punya keyakinan, boleh terus kalau kepada orang warga Johor, datang ke KH untuk beli berus, garanti takkan terkena. Mantap, okey? Jadi dapat sesuatu, kalau dapat jangan lupa like, follow, comment, share KH Group untuk lebih lagi pengetahuan bahan bina rumah dan hardware. Mantap.